Silakan, silakan selamat kembali dalam uh, Malaysia hari ini dan seperti dijanjikan tadi kita akan berbicara mengenai um, pemilikan lebih dari sebuah rumah tips-tips membeli kita bersama juga dengan Ellis Kandas. Assalamualaikum selamat pagi. Uh, saya minta Nadia bercakap sebab kamera on Nadia dulu. Oh, uh, saya pun tak sedar uh, tadi kamera on saya. Tak apa dah sebab dia dah dipersilakan. Assalamualaikum selamat pagi semua. Okey uh. hari ini uh, Hari Isnin ni hari yang baik untuk kita uh, merancang sesuatu yang, yang menarik terutamanya mm. untuk tahun yang mendatang ni terutamanya selepas kita dah dengar pembentangan uh, bajet 2013 mm. dan untuk yang uh, sentiasa mempunyai perancangan terutamanya memiliki aset mm. uh, hartanah rumah terutamanya hari ini kita akan Uh, memaklumkan lebih lanjut dah beli sebuah rumah, okay. nak beli lagi macam mana mm -hmm. dengan pendapatan orang-orang biasa macam Betul. kita. Tak kira lah untuk ya. pelaburan, untuk disewakan, ya. untuk, untuk... Nak duduk sendiri nak duduk pun, sendiri boleh. pun boleh. boleh. Kalau saya kata minggu ni dah duduk rumah ni lepas tu bosan nak duduk rumah lagi satu kan. Seperti kata Ali kalau ada lebih daripada satu isteri lah. Tak, saya tak kata kata tamu kita <laughs> Tak berani. Okay. Live tak berani. Sementara kita... Uh, sementara tu mari kita... Um, kongsikan ini antara insentif kerajaan mm -hmm. untuk memastikan setiap rakyat Malaysia ini kalau boleh memiliki sebuah rumah dan lepas ini kita akan menjurus kepada pemilikan lebih daripada sebuah balai saksikan. Selaras dengan aspirasi kerajaan untuk memastikan rumah mampu dimiliki oleh rakyat berpendapatan sederhana, pelbagai inisiatif dilakukan bagi memperbaiki kualiti hidup masyarakat. Ia ditubuhkan atas faktor terdapatnya jurang yang ketara dalam penyediaan rumah dalam kategori kos sederhana terutamanya di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Johor Bahru. Sejajar dengan gagasan Satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan, pendekatan bagi memudahkan golongan ini memiliki rumah sendiri sedang giat diadakan. Bermula 2011 Skim rumah pertamaku (SRP) telah diumumkan dalam bajet 2011 oleh kerajaan Malaysia untuk membantu golongan muda yang baru bekerja dan berpendapatan tidak lebih daripada RM3000 sebulan untuk memiliki rumah pertama mereka. Ia bagi membolehkan golongan muda ini mendapatkan pembiayaan sehingga 100% daripada institusi-institusi kewangan untuk membeli rumah pertama mereka tanpa perlu membayar wang pendahuluan. Prihatin terhadap kesulitan yang dihadapi bagi mereka yang berpendapatan sederhana pula menjadi satu lagi agenda kerajaan bagi membantu serta meningkatkan kualiti hidup rakyat Malaysia. Program Perumahan Satu Malaysia atau singkatannya PRIMA diadakan khusus buat mereka yang berpendapatan di antara RM2,500 hingga RM6,000 sebulan tanpa mengira sama ada petugas kerajaan, swasta maupun bekerja sendiri. Perlaksanaan prima ini ditupukan di kawasan bandar dan pinggir bandar di seluruh negara. Ia bakal membabitkan pembinaan 42,000 unit rumah di 20 tapak strategik yang telah dikenal pasti bagi menjayakan program ini. Antaranya di Lembah Kelang, Seremban dan Rawang. Baru-baru ini bersempena program jelajah janji ditepati Paroi Negeri Sembilan setelah berlangsungnya pelancaran projek perumahan rakyat satu Malaysia Prima yang pertama di bandar ini. Dilancarkan oleh Perdana Menteri dan bakal dibina di empat lokasi strategik yang menawarkan sebanyak 5,700 unit rumah yang mampu dimiliki. Pembeli rumah skim ini ditawarkan pinjaman sehingga 105% dengan tempoh pembayaran balik sehingga 30 tahun. Selain dikecualikan pembayaran duty stamp bagi mengurangkan beban mereka ia memperlihatkan pelaksanaan prima ini mampu membantu ke arah mencapai matlamat dasar perumahan negara bagi menyediakan perumahan yang mencukupi selesa berkualiti dan mampu dimiliki okey itu uh, antara ruang dan peluang untuk kita memiliki rumah dan uh, bukanlah kita Perlu mengharapkan 100% sampai kerajaan kita harus usaha juga ada pelan ada simpanan pelan perancangan hmm. kan dan orang kata uh, ada orang yang berpendapat bahawa kena tunggu jadi uh, tunggu banyak duit Aha. baru boleh beli rumah uh, lebih daripada sebuah rumah sebuah so. rumah pun kadang-kadang orang fikir dua tiga kali Aha. nak milik sebuah rumah baik sewa itu lah, itulah hmm. ini macam-macam sebenarnya tu yang tak beli-beli tu kan Dia tak beli-beli eh terasa macam? Jangan terasa <laughs> Jangan terasa tak kita bagi contoh secara umum. Mm -mm. Okey, bersama tetamu kita hari ini Cik Syamsuddin Kadir, perunding kewangan yang tidak asing lagi. Assalamualaikum mm. selamat pagi. Waalaikumsalam. Terima kasih diri bersama kami. Eh, sama. Hari Saya ini suka. Cik Syamsuddin Kadir akan buat satu slide presentation dia. Ada uh, satu ada presentation sikit. menunjukkan uh, perbandingan bagaimana uh, dengan usia yang yang uh, yang sebegini yang mm. uh, semuda Nadia Ya, Terima kasih, puji saya muda. Mendapat atau uh, memiliki rumah lebih daripada sebuah. Dan uh, di sebelah beliau ialah Cik Hafizullah Muhammad Jalil yang memiliki lebih daripada sebuah rumah. Sekarang hmm. ini usia dia 28 tahun. Uh, bulan 12 ni usia saya 28 tahun. Okey, 27 plus-plus lah kan? Ya, betul. Okey, dan di usia sebelum 28 tahun ini dah ada berapa buah rumah? Saya ada tiga buah rumah lah. Itu dia tiga buah rumah. Bermula dari usia 24 tahun memiliki rumah yang pertama eh? Betul, Okey, jadi sebelum Amerika di rumah membuat sebarang andaian mungkin oh anak orang kaya yang mampu ada tiga rumah, ada empat hmm. rumah kita nak tanya. Pada usia 24 tahun tu sewaktu membuat keputusan untuk membeli rumah yang Aha. pertama tu berapa gaji sekiranya tidak keberatan? Uh, waktu tu saya baru start mula bekerja. Okay. Gaji saya pada waktu itu adalah sebanyak RM1500 sebulan. Si. RM1,500 sebulan itu selepas disahkan jawatan? Ya, betul. Uh -huh. Dan uh, nilai rumah yang dibeli? Nilai rumah yang dibeli pada masa itu harga dia RM80,000. Okey. Andaian seterusnya ialah ini mesti mak bapak tolong bagi down payment ke apa ke? Bagaimana anda boleh menafikan uh, andaian itu? Bagaimana boleh membeli rumah akhirnya? Kalau ikutkan, uh, sebenarnya inspire nak beli rumah ni uh -huh. datang pada arwah bapa saya sendiri. Okay. Okey. Uh -huh. Yang mana bapa saya pun, uh, dia Mau to have asset lah, Aha. perlu ada asset dalam hidup dia uh -huh. supaya untuk bantu dia untuk masa depan lah. Uh -huh. And then uh, masa beli uh, tu yang rumah pertama tu saya go to bank. Okay. Terus survey internet bila uh, bapa saya dia bagi tahu pada saya yang dia Setakat belajar SPM mm -hmm. dan bekerja sebagai pemandu, mampu memiliki dua biji rumah. Mm -hmm. Dan lagi dua rumah bersama atas nama ibu mana, empat biji rumah lah dia okay. mampu beli. Dan takkan saya yang belajar sampai ijazah, tak mampu beli sebijik rumah pun. Yeah. Mm, saya terus go inspirasi. pada internet dan search rumah mana yang sesuai untuk saya. Mm -hmm. And saya go pada agent tu, saya bertanya macam mana prosedur. And then saya go pula pada bank, saya tanya macam mana prosedur. Dan mm -hmm. saya belajar. itu Pada masa tu saya tak, tak ada ilmu. Tentang beli rumah tadi saya just pergi ke tempat yang sepatutnya untuk mm -hmm. bertanya Makan masa berapa lama tu sebelum masa nak buat keputusan dengan betul-betul dah beli yeah. Uh, awal lebih lebih kurang dalam 3 4 bulan saja 3 4 bulan saja sehingga mendapat sebuah rumah ah uh, kemudian uh, proses tu lebih like, kurang 3 bulanlah hmm. 3 bulan ke 6 bulan ah uh, okay. sebab tu baru rumah ha maknya uh, diinspirasikan daripada daripada arwah ayahnya ya, betul. kemudian memang tak fikir panjanglah ataupun ada kebusukan sebab orang muda ni biasanya nak fikir nak nak kumpul benda lain tu cik hmm. saya tak fikir betul? panjang disebabkan saya tinggal dengan parents pada waktu tu. mana saya uh, ambil opportunity tu peluang tu hmm. untuk beli rumah Maknanya okay. komitmen saya waktu tu tak ada. Aha. Hmm. Dengan RM1,580,000 uh, tu saya tanya... ...berapa dia punya bulanan dia, berapa. Hmm, okay. And then saya perlukan deposit 10% masa tu. Hmm. Saya sanggup buat persen, uh, pinjaman peribadi... Hmm. ...untuk dapatkan rumah tu juga. Hmm. Sebab saya tahu potensial dia... Yeah bagus. Uh -huh. Dia boleh bagi aliran tunai yang baik pada saya. Dan uh -huh. sekarang rumah tu kalau tak kalau tak keberatan dah meningkat harga berapa tu? Daripada daripada waktu dibeli 80. Last <coughs> saya checking uh, dengan bank harga value sekarang pada rumah tu lebih kurang 100,000 lah. Ah, uh, hmm. dah naik. Memang naik. biasanya gitulah. Mhm. Uh -huh. Kita tak sama-sama bila dengan naik je, seronok. Seronok kalau kereta turun, yeah. kalau rumah naik, uh -huh. itu yang untung. Cik Syamsudin oh, ini yeah. salah satu contoh di usia belum 30 dah ada 3 buah rumah. Saya uh -huh. sangat dicemburukan, dicemburui oleh ramai orang termasuk saya. Macam mana? Adakah satu yang realistik untuk biasa-biasa Atau ini contoh kes terpencil sahaja? Uh, itu uh, kes kalau kita tengok sebenarnya adalah yang majoriti Majoriti? Ya, uh, tapi jarang dilakukan Sepatutnya majoriti rakyat Malaysia boleh melakukan uh, Seperti mana uh, kata ada orang melihat sampah yang sama uh -huh. Sampah itu kotor Dan ada orang melihat sampah itu duit uh, uh -huh. Begitu juga dengan rumah Ada orang melihat beli rumah itu kena keluar duit uh -huh. Ada orang melihat beli rumah dapat duit Uh, dua benda yang berbeza, yeah. persepsi yang berbeza. Mm. Jadi yang isu yang tak beli rumah sebabnya ramai melihat beli rumah kena keluar duit. Hmm. Ya, yeah, um, saya ada banyak sifu juga. apabila uh, tengok dari segi pelaburan rumah saya pelik, ada yang ada lebih pada 100 buah ya. Mm. Saya pernah berjumpa pada tahun 1999 banyak. seorang kerani mm. guna duit gaji krani. tak ada riba, tak ada rasuah, 100 lebih buah rumah pada tahun 1999. Ini dia beli taman perumahan ke apa? Tak, dia bermula dengan satu juga. Oh, okay. Sebab apa bila saya tanya, uh, tanya dia kata sama macam tadi. Uh -huh. Ada orang melihat beli rumah keluar duit. Yeah. Ada orang melihat beli rumah dapat duit. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi perkara pertama adalah ilmu. Uh, seperti mana yang tuan Hafiz uh, cerita tadi dia, dia punya ilmu mungkin uh, dia adalah uh, apa yeah. dia. Mm -hmm. Jadi apabila kita semakin banyak ilmu, macam membaca dan sebagainya, ...sebenarnya ada banyak pilihan untuk kita beli seberapa banyak rumah hmm. berbanding kereta hmm. dan kita boleh beli rumah uh, diskaun yang biasa kalau pengalaman saya sendiri diskaun sampai 90%. Ah uh, dan ada orang beli sampai 100% diskaun. Tapi hmm. Paling kurang biasanya 70 hingga 90% diskaun. Mhm. Memang jumpuh sekali. Jadi kalau diikutkan realistiknya yeah. gaji berapa persentage yang yang kalau kita ikutkan sudah mampu kita untuk memiliki Okey, kita bercakap dulu sebuah rumah okay, sebelum kita beralih. Dia, dia sebenarnya tinggal uh, gaji. Kalau ikut yang dahulu, uh, ada bank yang meluluskan pinjaman berdasarkan 33% sehingga 40% daripada gaji kasar. Uh -huh. Contoh gaji kita RM2,800. Uh, uh -huh. Gaji kita RM1,000 uh, maksudnya kita boleh ambil asuran sehingga RM400 sebulan. Uh -huh. uh, bagaimanapun sistem baru di bawah bank negara. Uh, kita daripada gaji kasar kita kena tolak dahulu EPF uh, uh -huh. per dan kena tolak dulu komitmen lain uh -huh. iaitu pinjaman peribadi, uh -huh. skim asuran mudah, kad kredit yeah. jadi isunya, uh, sekarang kalau ikut gaji berapa memang mampu beli uh -huh. cuma isunya, uh, isu yang membuatkan kita menjadi halangan untuk kita membeli adalah isu komitmen yang hutang-hutang yang membuatkan kita semakin lama, semakin miskin uh -huh. iaitu pinjaman peribadi, yeah. kad kredit, skim asuran mudah uh -huh. jadi mengikut kajian, uh, saya pun buat kerusi kewangan juga dan saya dapati ramai yang muda tak dapat beli sebab masa kahwin uh -huh. dia dah membelanjakan duit untuk membiayai perasaan seronok masa kahwin. Ah. Kemudian dia dah ambil pinjaman peribadi untuk tanggung uh -huh. itu yang jadi beban dia. Ah, hutang tu hmm. makin yeah. lama makin bertimbun. Kalau duit wan hantaran tu digunakan dalam payment dah selesai. Selesai juga. dah. Sebab yeah. tu bermula yeah. awal tu merupakan kunci It yang itu paling sahaja. utama. Yeah. Sebab orang yang bergaji rendah kita ada rumah apartmen, flat dan sebagainya, mm. flat, apartmen, kondominium dan mm. uh, semua tu dah diatur mengikut tahap kemampuan kita. Ya. Mhm. Memang ada ada jenis-jenis rumah atas kemampuan dan pada masa banyak kena-kena ada satu tahap kesabaran barangkali untuk sebelum kita uh, semasa kita merancang namanya pemilihan uh, pem pemilihan rumah dan sebagainya okay. kan mm. okey uh, lepas ni kita nak tengok uh, perbandingan yes. dan ha, boleh cik, cik uh, Hafiz okay, kemudian dah dah beli rumah betul rumah kedua tu bila umur berapa beli rumah kedua saya tunggu lepas saya kahwin okey sebab lepas kahwin saya tengok saya punya future lebih besar. Mm -hmm. Saya punya scope uh, masa depan lebih jauh. Ini mm. saya perlu ada satu tempat yang mana saya boleh ada uh, ruang untuk saya uh, develop saya punya ekonomi lah. Mm -hmm. Income lah, maknanya. Yang income masuk pendapatan. Ini mm -hmm. rumah kedua saya cari fokus saya pada rumah yang boleh bagi saya cash yang besar. Mm -hmm. Saya boleh cari rumah under construction mm -hmm. yang baru launching. Mm -hmm. Okay, saya try apply, mm -hmm. saya cuba apply, dan belajar sebelum tu. Saya ambil buku, saya baca buku pasal harta tanah, mm -hmm. jutawan hartanah, tanah mentor Daripada ilmu situ, itu, saya tengok macam mana nak develop. Macam mana dia nak bina kekuatan kewangan tu, mm -hmm. Saya nak bina kekuatan kewangan saya dan keluarga mm -hmm. tu saya lah. Uh, Sebab itu saya cari, saya tengok kelebihan pada rumah under construction. Mm -hmm. Walaupun dia ada, memang ada modal sikit untuk kita bayar progresi interest itu, yeah. kita mm -hmm. kena bayar. Tapi di situ yang kita tengok komitmen kita, boleh tak kita buat. Mm -hmm. uh, sebenarnya dalam masa tiga tahun, okay. kita boleh. Either jual <coughs> ataupun refinance. Uh -huh, Mengikut uh, sewa setempat itu. Aha. Dan proses yang sama untuk rumah ketiga? Ya. Yep. Ya. Yeah. Okey. Uh, Cik Samsuri, mungkin kita dapat tunjukkan perbandingan Banda. tu. Okey, mari mm. kita lihat. saksikan uh, slide ini dan uh, lihat anda yang mana satu. Jadi membeli uh, beli rumah uh, untuk pelaburan uh, masa depan uh, silakan cik saya uh, jadi yang daripada slide yang pertama kita mm -hmm. boleh lihat perbandingan uh, afid dengan seorang lagi Tadi, kalau kita ada uh, Darwish, darwish uh. Okay. okay yang next punya ni okey contohnya uh, ini adalah pemilihan eh. dua-dua bergaji yang sama ya eh, iaitu sekitar uh, 1800 ya yeah. mm -hmm. uh, darwish uh, memilih untuk membeli tiga buah apartmen maksudnya dua-dua okay. ni adalah dua-dua uh, rakan sekerja okay. uh, bekerja di tempat yang sama mm. dan gaji yang sama kita semuanya sama. sama. Lah. sama okay. Lah okay. jadi afiq memilih untuk membeli sebuah teres yang uh, dua tingkat okay. dan manakala darwish memilih untuk beli tiga buah apartmen ya mm. uh, seterusnya okey okey harga kita tengok harga yang dia beli ini yang berlaku pada tahun 2000 ya. mm. saya bagi contoh uh, okey sebab apa 2000 supaya kita boleh tengok kesan 10 tahun ya okey Manakala Darwish uh, memilih tiga buah apartmen dan jumlahnya uh, lebih kurang 200,000 ringgit. Ini keseluruhan ya. Keseluruhan, eh? keseluruhan tiga, ya. Tiga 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 buah. Okay. Uh, manakala ansuran bulanan yang Afiq bayar adalah 1,200 ringgit. Uh -huh. Manakala Darwish 1,720 ringgit untuk ketiga uh -huh. jumlah tiga buah apartmen ya. Uh -huh. Dan uh, tempohnya uh, Afiq memilih 30 tahun. Uh -huh. Manakala Darwish memilih 20 tahun. Okay. Itu kita dapat lihatlah uh, sebab ansuran uh -huh. dia lebih tinggi 1,720 ringgit. Uh -huh. Sebab dia memilih 20 tahun. Uh -huh. Hmm. Okey, uh, seterusnya. Okey, uh, duit yang keluar setiap bulan untuk Afiq adalah RM1,200. Ini okay. mak, uh, maksudnya gajinya dah keluar RM1,200. Cuma hmm. yang peliknya Darwish uh, masih kosong. Dua-dua buja, eh? bujang sewaktu itu. Okey. Hmm. Okey, uh, kita tengok uh, slide yang seterusnya. Okey uh, rumah sama okey kita tengok uh, down payment yang dibayar oleh Afiq adalah 18000 uh -huh. manakala Darwish 20000 ya yeah. uh -huh. dan seterusnya kita boleh tengok siapa yang bayar ansuran ya yeah. uh, jadi yang Afiq ni diri sendiri dia yang bayar duit menggunakan duit gajinya uh -huh. sebanyak RM1200 sebulan okay. selama 30 bulan ataupun 360 bulan uh -huh. uh -huh. ya yeah, manakala yang Darwish penyewa yang menariknya Uh, Darwish ni uh, duduk di salah satu buah apartmen dan okay. dia ambil bilik. Dua bilik uh -huh. lagi dia sewakan. Uh -huh. Dan rumah pertamanya dia membayar kepada bank RM520. Dan dia menyewakan untuk dua bilik. Dia rumah tu uh, flat sebenarnya. Uh -huh. Tiga bilik. Uh -huh. Dan dia menyewa dua bilik itu RM730. Uh -huh. Dah buat. Jadi, nambu, jadi nambu, dia duduk secara percuma. percuma. Uh -huh. Uh -huh. Nah. Sebab nah. dia pun memang daripada keluarga yang miskin. Dua yeah. Dan selepas 20 tahun, kita boleh lihat kesannya. Afiq masih membayar ansuran uh -huh. sebab pinjamannya 30 tahun. Uh -huh. Manakala Darwish... Uh, 100, 100 hak milik dengan 90% diskaun mm. uh, Apa yang saya sebut 90% diskaun Sebab uh, Darwish hanya membayar down payment Iaitu RM20,000 sahaja yeah. Dan setiap bulan dah sekarang Dah tinggal berbaki 8 tahun dah umat mm -hmm. dia mm -hmm. Dan sehingga sekarang dia kata Bukan 90% dah lebih 100% Sebab mm -hmm. dia sewa pun dah RM800 mm -hmm. Dia bayar kat bank tetap RM520 mm -hmm. mm. Tu dia okay, ini dah so, Saya tiba-tiba terpegun Saya yeah. tengok saya yeah. rasa yeah. macam Mungkin kita boleh tengok slide yang seterusnya Okey, mm -hmm. contohnya kalau kita mengambil pinjaman 20 tahun, mm -hmm. kita sebenarnya beli sebuah rumah tetapi membayar untuk, untuk dua, dua buah rumah. Mm -hmm. Satu untuk kita duduk, satu kita hadiahkan untuk bank. Mm -hmm. Charity itu untuk bank. Yeah. Okay. <laughs> ya, maksud saya nak tunjuk bebanan. Eh. Kalau kita berbanan beli 30 ya. tahun, mm -hmm. kita beli sebuah rumah mm -hmm. tetapi kita membayar mm -hmm. untuk tiga buah rumah. Mm -hmm. Ya. Manakala kalau Satu kita untuk rumah sendiri, dua untuk bank. Ya. ya. kalau lebih pada 30 ya. tahun, faham-faham sendirilah berapa banyak, banyak rumah. Hmm. Uh, isu itu yang jadi membebankan, hmm. ya. Hmm. Jadi memang bank boleh luluskan sehingga 40 uh, 40 tahun. Hmm. Isu yang sekarang ni uh, dalam pelaburan apa, kita mesti menjadi lebih cekedik pada orang lain. Yeah. Hmm. Sebab bank ke apa saja adalah untuk memaksimumkan keuntungan. Hmm. Jadi kalau kita membiarkan bank menentukan hal tuju kita, dia akan menentukan hal tuju yang menguntungkan yeah. paling maksimum menguntungkan hmm. mereka. Hmm. Jadi kalau tips dari segi pemilihan um, uh, jangka masa pinjaman ni, yeah. apa tips yang paling penting? Dia berbeza. Eh. Kalau untuk rumah idak, uh, impian, uh, maksudnya yang kita nak duduk sendiri, kita perlu mengambil pinjaman kurang ataupun tak lebih daripada 20 tahun. Hmm. Uh, uh, kalau rumah untuk pelaburan 40 tahun pun tidak mengapa sebab orang lain yang tolong bayar ya, ya? Hmm. Uh, itu berbeza okey uh, kita ada slide yang seterusnya ke uh, Okay. okey uh, okay. uh -huh. uh, okay. uh, okay. uh, mungkin ada yang bertanya uh, yeah. bilakah masa terbaik untuk membeli rumah hmm uh, jawapannya 7 Oktober 2002 rasa-rasa okay. uh, 10 tahun yang 10 lalu, tahun ya? lalu ya. Uh, kalau soalan seterusnya cuba kita bayangkan kita tangguhkan kita tunggu 10 tahun yang akan datang uh -huh. ya contohnya sekarang dah tahun 8 Oktober 2022. Aha. Jadi apabila kita tanya soalan yang sama Jawapannya adalah hari ini. Uh -huh. Sebab maksudnya harga rumah memang naik memang tak ada turun ya. Yeah. Nah, harga naik dia tak uh, kita tak dapat kejar dengan gaji kita. Mungkin hanya segelintir saja di Malaysia dapat mengejar uh, nilai rumah naik dia punya kenaikan yeah. berbanding gaji. Yang lain tak dapat. Uh -huh. Uh -huh. Jadi siapa yang ada keupayaan uh, perancangan yeah. dan uh, komitmen uh, yang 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 boleh ...membuatkan mereka beli rumah... ...hari ini juga... ...lakukan sesuatu. Mm -hmm. Yang penting yeah. walaupun kita masih belum... Um, ...belum berani untuk melakukan sesuatu... ...cari ilmu. Yeah, betul. Bila yeah, kita betul, dapat betul. ilmu... Macam ...kita Hafiz. mendapat lebih keberanian. Yeah, betul. Untuk... Okey, saya nak tanya satu soalan realistik... ...kepada kepada Hafiz. Bila beli... Uh, sekarang dah ada tiga aset... aset uh, tiga, ...tiga buah rumah. Ada tak dalam jangka... Uh, keadaan ekonomi ini terkesan kepada kepada Hafiz kemudian rasa macam uh, nak let go salah sebuah atau macam ni atau, dan bagaimana me, uh, overcome overcome situasi sebegini. Okey eh, buat masa ni uh, saya tak ada rasa tak macam ada. tu. Hmm. Sebab di samping saya ambil rumah, saya go pada beli uh, aset ni, hmm. saya juga menambah menambah ilmu. Saya pergi kursus kewangan. Hmm. Seminar kewangan, yeah. saya tanya, macam mana dia orang boleh kelik uh, kewangan sendiri. Hmm. Dari situ saya belajar kita sebagai uh, ni uh, orang muda uh -huh. kita ada satu lagi ruang di uh -huh. mana jadikan hobi sebagai satu peniagaan Contohnya, uh -huh. for example uh -huh. kalau kita tengok rakan-rakan uh, sekerja kita ramai yang pandai buat cake uh -huh. ramai yang pandai buat biskut ...mereka boleh jual mm uh -huh. maknanya duit jualan tu jangan uh -huh. digunakan untuk ke, ke ke tempat yang ni ya. kita guna ke, ke tempat yang Mak lebih baik janakan pendapatan ha. juga pada masa yang sama dengan usia yang tak, muda tak, ni. Jadi ya. maknanya kalau kalau apa yang saya fahami di sini maknanya kalau kita takut kita nak nak invest on income kita kita kata okey kalau apa-apa jadi takut nanti hmm. sangkut kan. Jadi kita cari uh, ruang di tempat lain maknanya bagi extra income untuk ya. membayar hmm. di situ. Aha. Ha Dan ya. yang paling cantiknya kalau kita boleh dapatkan uh, buat satu penyata penyata bank uh -huh. yang baik untuk tu. dan yeah. simpanan tu kita masukkan dalam uh, uh, a bank kita uh -huh. yang mana kita boleh tunjuk pada pihak bank itu untuk, untuk sokong kita punya uh -huh. Uh, pinjaman nanti. Yeah. Okey Cik Syamsuddin Sudin, yeah. orang-orang muda macam ialah mungkin mungkin umur 30 belum 30 uh -huh. lagi dah kumpul dan uh, dengan ilmu yang di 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 diperolehinya, dan dengan uh, situasinya uh -huh. dengan perancangan yang begitu baik sebab kita tak boleh mengandalkan semua orang sama. Betul, dan so. Ada yang betul-betul nak merasa kenikmatan duniawi ni nak beli betul. kereta, kereta besar, uh -huh. nak beli kereta mahal. Kemudian sebab ilah, kita tak tahu kita hidup berapa lama kan. Ah uh -huh. uh, jadi Ma macam mana untuk memastikan kita dapat juga keseronokan Betul. di usia yang muda pada masa yang sama dapat merancang seperti mana uh, Hafiz merancang? Cara yang paling bagus adalah kita utamakan rumah dahulu. Okay. Uh, uh -huh. Rumah maksudnya beli sebanyak yang boleh rumah. Uh -huh. yeah, yang mana yang kita boleh sewakan yang kita tak perlu tambah apa-apa. Uh -huh. uh, dan uh, contoh macam kes secara uh, pribadi pun saya pun ada beberapa rumah uh -huh. dan setiap rumah tu ada extra 300 400 sebuah. Okay. So, maksudnya selepas bayar kepada bank. Uh -huh. Jadi contoh kalau 300 sebuah kalau kita ada tiga RM900. Uh -huh. Jadi kalau kita beli sebuah kereta, membayar asuransi 900 guna duit orang lain, kita tak stres. Yeah. Ya mm. jadi mula-mula uh, rumah biar uh, kereta mungkin uh, kereta pertama kita kita nak beli second hand pun saya galakkan per permulaan. Mm. Tapi biar semakin kita meningkat contohnya umur 30 kita dah boleh pakai kereta baru dan yang ada kelas sedikit contohnya. Yeah. Berbanding kita pakai kereta baru yang ada kelas sekarang mm -hmm. dan semakin umur kita meningkat dah semakin tak tak boleh nak tukar kereta dah. Ya. Yeah. Mm. So, Seketika tu dah pokok so, tentu terpaksa dah sebablah yeah. komitmen. Mm. Jadi mm. sebab uh, uh, Kereta ni adalah pelaburan besi buruk seperti mana kita bincang dalam yeah. sesi MHI sebelum ni. Maksudnya nak beli, kita pun ada je. Cuma sekarang ni adalah masa untuk kita buat duit dulu biar hmm. duit bekerja untuk kita bukan hmm. kita bekerja untuk duit ya yeah. yeah. duit sepatutnya bekerja untuk kita okey ya yeah. mm hmm itu dia sebab okey mm -hmm. sebab so, kadang-kadang kita bila kita tak ada cukup ilmu kita jadi macam kita sewa kita bayar sewa rumah tu kita tak fikir sebenarnya dengan duit yang kita bayar sewa rumah tu kalau kita beli rumah tu betul. dalam dalam jangka yeah. masa tertentu rumah tu dah jadi milik kita dah betul saya bersetuju mm -hmm. betul lah kadang-kadang kita take for granted okey cik mm -hmm. saudara kita nak sambung ni dalam masa masa akan datang insya-Allah tahniah dan terima kasih studio sama kami sama hmm. uh, Hafizullah Muhammad Jali pemilik lebih daripada sebuah rumah. Hei. Diharap boleh menggalakkan mereka yang menonton jadi <laughs> yeah. berasa bersemangatlah. Hmm. Okey dan juga Cik Siti Kadiah, hmm. terima kasih sekali lagi eh uh, pemilik kewangan kita. Uh, saya suka. Dan, <coughs> kita ada satu tinjauan ini hmm. tentang uh, apa uh, permasalahan bila kita tanya orang ramai bila bercakap tentang bab beli rumah ni dan kemudian kita akan bersama dengan Ahmad Fitri untuk cerita tentang uh, pasca pembentangan bajet 2013 berkaitan dengan rumpah, uh, rumpah rumah mampu milik. Ha, uh, rumah, rumah campur sampah saya uh, rumpah. Bukan rumah campur mampu. Oh okey rumpah. rumpah. <laughs> Saksikan. Memiliki rumah antara aset penting dalam kehidupan kita. Rumah mempunyai nilai pelaburan yang sangat tinggi. Jika anda memilikinya sekarang, bayangkan lagi setahun atau dua tahun daripada sekarang, nilai rumah akan meningkat dan mungkin akan menjamin masa depan yang lebih sempurna. Dan menyedari akan bukan semua golongan mampu membeli rumah, pelbagai inisiatif telah dijalankan oleh kerajaan. Pada tahun 2011, skim Rumah Pertamaku telah pun dilancarkan bagi membolehkan golongan muda yang baru bekerja memiliki rumah sendiri. Dan baru-baru ini telah dilancarkan Program Perumahan Satu Malaysia atau dalam singkatannya PRIMA bagi membolehkan juga golongan yang berpendapatan sederhana memiliki rumah sendiri. Kami ingin menjalankan tinjauan mengapa agaknya masih ada di kalangan kita yang belum memiliki rumah. Kita dengar apa kata mereka. Uh, mungkin faktor duit pun sebab sekarang kan KKL tengoklah macam mana kan nak mengumpul besar. Uh, rumah pun milik pun RM300,000, RM400,000 dengan pendapatan pun orang yang kerja pun masih lagi bawah RM1,000 kebanyakan kan saya tak mampu lah. Sebab pertama sekarang rumah susah nak cari lah, kan. Sekarang standard seratus lebih semua kan. So nak kumpul duit tu memang payah sikit lah. So sementara ni belum ada anak lagi semua. Hasbun pun jauh, so better duduk dengan mak lagi lah. Mamak oh, tak ada orang kan. So yang mamak ni bagus lah. Yalah, komitmen saya duduk di KL pun taraf hidup tinggi kan. Kereta lagi, rumah sewa. Tapi macam komitmen dah tinggi tu nak apply untuk rumah tu susah Berasal dari Shah Alam Selangor, Hasno Zakaria antara 40% golongan belia di Malaysia yang belum memiliki rumah sendiri. Bertugas di salah sebuah syarikat swasta ibu kota, Hasnul masih belum terfikir untuk membeli rumah. Apatah lagi dia kini selesa tinggal bersama keluarga. panjang and then keperluan untuk beli rumah tu kurang lagi in, case kalau saya dah kahwin dan ada anak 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 isteri and then kemungkinan besar saya akan membeli rumah lah mula bertugas kira-kira 2 -kira tahun lalu pelajar jurusan sains komputer ini berpendapat pendapatan yang diperolehinya hari ini tidak selari dengan kos hidup yang cukup tinggi Akuinya, walaupun hidup bersama keluarga dia juga turut terikat dengan komitmen sedia ada dikhawatiri jika membeli rumah, ia akan lebih memudaratkan. Dia boleh pergi monthly bulanan ini. Macam mana ini bayar dia? Ha, cukup ke gaji yang kita ada sekarang ini untuk membayar rumah? And then berapa harga rumah tu? Macam bagaimana aa, ingin me, apa, membahagikan perbelanjaan antara bayar rumah, kehidupan harian dengan dengan kehendak semua itulah pada saya itu yang mendapat saya. Hasnul beruntung. Ibunya Cik Wan Bermawi tidak pernah mendesak malah faktor tidak membeli rumah itu dilihat secara positif yang mana mampu membuatkan anaknya ini lebih berjimat cermat Jejaka berusia 26 tahun ini berpendapat trend hidup masyarakat kini lebih berminat untuk menyewa dan bukan membeli pada mereka mereka tidak perlu mengspendkan duit yang lebih untuk membayar deposit 10% atau whatever lah. Dan kalau menyewa ni pada pada mereka mereka hanya perlu membayar contoh dalam RM600 dan then orang boleh duduk dekat rumah tu. Pada saya itu se sedikit sedikit mengurangkan beban golongan sederhana yang tidak memiliki rumah macam saya untuk menyewa. Menyedari akan pelaksanaan kerajaan dalam memudahkan golongan berpendapatan sederhana untuk membantu memiliki rumah sendiri, Hasnul merasakan ia peluang yang tidak harus dilepaskan. Kemungkinan besar kalau saya nak beli rumah pun saya akan rujuk pada skim-skim yang kerajaan bagi itu dan diharapkan dengan adanya skim-skim itu dapat membantu saya mempercepatkan proses uh, meluluskan rumah dan mempermudahkan dari segi loan and everything untuk membantu saya ataupun golongan-golongan muda yang lain untuk membeli rumah. Objektif kerajaan kali ini adalah untuk membolehkan setiap individu mampu mempunyai rumah sendiri menjelang tahun 2020 bagi menjamin kualiti hidup yang lebih sempurna.